Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih Datuk Seri Speaker uh, Saya juga Ingin sama-sama untuk menunjuk kasih Di atas ucapan Tuanku Agung Dalam Dewan Yang Mulia ini Sudah tentu Tuanku telah pun menyentuh Banyak perkara, perkara Yang menuntut perhatian kita Namun saya akan bangkitkan beberapa perkara Yang saya kira uh, Amat mendesak Supaya ini akan menjamin seterusnya rakyat kita tinggal kita berada dalam keadaan yang amat selesa, aman dan ramai yang pertamanya untuk Sri Speaker ialah tentang takun bersekolahan saya ingin bertanya dengan Kementerian Pendidikan adakah kerajaan telah membuat survei setiap tahun untuk Speaker terlihat berapa ramai pelajar-pelajar kita yang akan meliputi peperiksaan tetapi terbantut akibat banjir bermula dengan peperiksaan PMR SPM, STPM lazimnya dia akan diadakan di penghujung tahun dan waktu penghujung tahun inilah keadaan geografi negara kita ini akan kita akan menghadapi monsun dan hampir setiap tahun kita akan ber ber berhadapan dengan banjir banjir ini kadang-kadang banjir kecil tetapi banjir akan datang dan kita juga pernah mengalami banjir besar hinggakan peperiksaan terpaksa ditunda soalan saya ialah apakah kerajaan tidak boleh fikir kenapa harus kita menggunakan pendidikan ataupun buka sekolah dengan Januari kenapakah kita tidak boleh buka adjust supaya kita buka sekolah bulan Mac atau April karena akhirnya setelah itu peperiksaan akan berlaku di pengguna tahun dan ini sekaligus kita akan mengelakkan pelajar-pelajar kita khususnya pelajar-pelajar di Pantai Timur daripada mana dia banjir tiap-tiap tahun dah 50 tahun takkan kita tak boleh pikir yang ini. dan setiap kali banjir yang menjadi masa ialah pelajar-pelajar dan guru-guru jadi saya mengharapkan supaya uh, kerajaan memikirkan tidak ada ruginya pun saya fikir kalau kita mulakan apa, apa, apa persekolahan kita pada pertengahan tahun dan menghadapi memberikan apa, apa, perisaan. Tepal pelajar kita bukan di bulan apa nama puluh tahun. Jadi uh, saya kira ini harus dilakukan. Saya pun, saya pun tak nampak apakah kekangan yang akan kita lalui kalau kalau ini kita lakukan. Isu yang kedua Datuk Seri uh, Speaker saya bangkitkan walaupun ini telah pun saya bangkitkan dalam apa kamar kedua tetapi saya merasakan bahawa isu ini ialah isu yang semua orang cakap Tadi pun Zantuk cakap dan sebelum ini pun ada ramai ahli parlimen kita telah cakap tentang uh, judi haram. Datuk Speaker, saya baru-baru ini telah pun berjumpa dengan pihak-pihak yang memang menalikan uh, penjagaan perjudian. Sama ada empat nama ataupun Toto dan sebagainya. Saya amat terkejut. Datuk Speaker, kata mereka setiap satu syarikat yang menempatkan outlet mereka untuk buat judi yang halal quote akan ada 10 yang judi haram makan kepung mereka niat mereka ialah supaya nak mematikan outlet-outlet yang judi halal ini quote unquote saya tanya kenapa judi haram untuk speaker dia beroperate 24 jam judi yang yang halal ni quote unquote yang Malaysian ini dia ada masa dia Mungkin dia buka pukul 10, dia tutup pukul 5 atau pukul 6. Jadi orang akan membeli sama ada empat nama Eko, Toto dan sebagainya. Ada waktunya. Dan kerjaan ada regulation yang boleh regulate perjalanan uh, outlet outlet ini. Saya nak sebut satu, ini satu malam petaka sebenarnya Dato' Seri. Dalam-dalam laporan yang saya terima ini, di Kedahlah yang paling banyak sekali. Saya pun tak tahu apa saya hebat. Yang paling banyak premis judi haram yang di Kedah sekarang ni dan saya telah pun ditanya oleh beberapa orang yang bekerja dalam itu dalam dalam judi haram ni mereka kata average to speak average pendapatan atau kutipan setiap premis ialah 100 ribu sebulan average 90% ialah pelanggan-pelanggan Melayu yang lainnya India dan China saya heran macam mana orang Melayu ada biat banyak begitu kalau seratus ribu satu outlet kita ada beribu outlet di Malaysia maknanya orang Melayu tak miskin tu si tak miskin kot jadi kita nak bagi beri apa hal tu saya heran bagaimana kita tidak ada satu kekuatan untuk menyekat meng kegiatan ini baru-baru ini di tempat saya ini cerita benar isteri suruh suami dia pergi beli, -beli gas si. dia bagi duit dan dia bagi tuan yes, gas sekali lah si suami sampai kedai sebelah kedai gas kedai judi kedai judi haram lah dia main duit judi haram dah habis duit yang bini dia bagi nak beli gas akhirnya dia tunggu tunggu gas pada duit tu juga hilang duit pun hilang tunggu gas pun hilang bini dia buat main anak-anak ni nak letak depan anak-anak duduk merah lagi dia letak ni dia kata Hang, tengok ni apa jadi dan inilah yang sedang berlaku jadi saya nak minta walaupun menteri akan jawab saya tahu ini bukan kuasa kita ini adalah kuasa state. Tetapi tidak mungkin, tidak mungkin kita tidak boleh buat sesuatu. Khususnya jabatan-jabatan agama Islam. Saya dipahamkan kalau kita nak masuk ke meeting di Highland dia tanya, Muslim kan yang Muslim untuk main judi. Kalau Muslim tak boleh masuk. Nak beli sport toto pun dia kata itu, wah wow, Muslim tidak dibenarkan. Apakah peranan agensi-agensi dan jabatan-jabatan Islam untuk mengatasi masalah ini? Apakah tidak ada satu program sama ada kadi ke atau mufti ke atau pihak berkuasa negeri sendiri pun membincang dengan kerajaan pusat bagaimana menyelesaikan masalah ini saya percaya kalau ini berterusan hancur bukan kerja khususnya orang lain hancur sebab kalaulah 100 ribu kutipan untuk satu Allah kita ada puluhan ribu Tuan Sri takkan kita tak buka mata takkan kita nak tunggu satu undang-undang baru hujud kan sini baru tak nak selesai masalah itu saya mengajaklah. Saya mengajak sungguh-sungguh sebab kemusnahan sedang berlaku di depan kita. Dia dalam itu Dato' Seri bukan saja dia main judi tetapi dia juga jual benda-benda yang lain. Sama ada ais lah, dadah lah. Dalam tu orang masuk tak payah keluar pun. Dia bila masuk dia ada nasi lemak apa ada. Minuman pun ada. Orang duduk sampai 3 14 jam. Bukan saja budak-budak budak tetapi guru-guru pegawai-pegawai tentera orang-orang barunya ada satu kumpulan ini anak orang-orang India yang maklumkan kepada saya ini nampak bagaimana mereka simpati dengan orang Melayu secara kebetulan ahli parti saya bekerja dalam itu orang India dia kata orang-orang saya melihat seorang Melayu ini datang main judi dah kalah 5 ribu dah jadi dia balik nak ambil duit lagi orang Melayu ni korang ni kena kesian dia potong wayar tempat tu-tu game dia, dia potong bila orang Melayu mai, maknanya dia kata rosak. Rosak dia kata. Sebenarnya orang, orang India ni potong. Bukan dia nak balik berhenti melintang tu, dia pergi melintang lain kembali lah. Jadi orang tempat lain telefon dia. Dia kata, Di, macam mana pelanggan awak dah jadi? Maknanya, ini ialah satu ketagihan yang luar biasa. Sebab itu saya mengajaklah, kita kita kena buat sesuatu dan saya tahu bahawa ini bukan mudah. Tetapi kalau saya kiranya, kita biarkan akan berlaku kehancuran yang luar biasa. Luar biasa kita dah cakap banyak lah tetapi harus ada tindakan dan tindakan tu mesti buat sama-sama sama ada kerjaan federal ataupun kerjaan pusat dan institusi-institusi apa dan agamaan khususnya jabat-jabat kadi dan mufti kena ambil tindakan kalau kita boleh tangkap orang kaluat kita boleh tangkap orang macam-macam takkanlah judi depan mata kita tak boleh buat dan ini diperintah oleh agama kita khususnya untuk melihat benda ini boleh diselesaikan Tuan Sri yang seterusnya saya nak cakap tentang kebersihan seperti yang telah pun dibangkit oleh Tuan Ku Bahawa ini saya bawa tiga orang tetamu dari Korea Setuju yang saya sebut bahawa ini bahawa di Kuala Lumpur saja kita tengok benar-benar cakap langit tetapi sedarkah tu sebab bandaraya yang kubah di, di Asia Tenggara kadang-kadang kita pun tak tahu kita belanja banyak dan kita kadang-kadang hantar apa notis dihantar kadang, kadang kita tak bayar cukai pintu tetapi di antara bandaraya yang kotor ialah di Kuala Lumpur tempat kalau Datuk saya ada masa cuba turun pergi tengok Chow Road bagaimana Chow Road di yang saya saya, saya ingat sayalah, semasa saya jadi student tahun 76 pun macam itulah keadaan dia sekarang tempat berniaganya, tempat kotornya dan tidak ada pemeriksaan langsung dengan bangunan tak terurus jadi kadang-kadang kita rasa kita nak jadi hebat di antara bandara yang maju kita boleh tunjuklah Twin Tower kita dan sebagainya tetapi walaupun kita ada masalah dengan kampung baru kononnya kita ada masalah dengan apa nama sistem kita ada masalah dengan perundangan macam-macam masalah tetapi takkan masalah kebersihan tidak boleh diselesaikan takkan kita nak kena buat satu akta di sini pula baru nak selesai masalah kebersihan saya faham yang masalah di kampung baru itu kita ada masalah untuk membangunkan kampung baru tetapi kebersihan tidak ada kompromi betul itu Sri kalau kita tengok di belakang cawkit itu cukup lah saya rasa tak mungkin kalau orang-orang yang ada sedikit kuasa boleh membiarkan keadaan ini terjadi dan saya difahamkan bahawa uh, bukan saja masalah kesihatan daripada segi apa, eh, dadah dan sebagainya tetapi tikus-tikus yang berbahagia adalah saya tengah makan dengan kawan, -kawan ini di kawan baru ini tiga orang tikus lompat ke atas meja tu si tikus besar anak besar anak kucing tu dia lompat ke atas halang dia jatuh Korea ni lompat terbalik biji bijian sup kita terkejut saya kata my god saya tak sebut lah this is my country a beautiful country you look at it you tahu know. baru nak habis cerita tikus lompat atas meja maknanya ini sesuatu yang tak tak boleh lah jadi saya tak tahu tak tahu apa yang menjadi masalah yang <tuk> <tuk> kalau kita pergi tempat lain saya puji lah macam baca bandar Melaka saya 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 puji dia cuci waktu malam dan bersih bandar Melaka Pulau Pinang tetapi di bandar raya Kuala Lumpur yang menjadi bandar raya kita sendiri saya cukup memalukan lah jadi saya minta lah khususnya uh, apa, di kawasan-kawasan bukan supermarket okey lah tapi orang orang di luar negara bukan nak datang supermarket dia nak tengok alam sekelilingnya tetapi kalau kalau kita tak boleh takbir ni kita nak pergi promote saya kesian menteri pelanjuran lah cerita macam-macam lah tapi akhirnya orang kata wow kalau kuci boleh lompat atas meja tak apa lah saya faham lah tapi kalau tikus lompat atas meja ni suatu yang luar biasa tu Sri seterusnya saya nak bangkitkan tentang apa nama pedunggang motosikal tu Sri anak-anak uh, muda guluh walaupun kita dah bincang banyak kali dan Timbalan Menteri pun telah memberikan apa macam-macam jawapan tetapi saya ingat kita ada lebih kurang 1 ke 2 juta penengah-penengah motosikal yang tidak berlesen untuk seri dan daripada jumlah ini kita ada jumlah kematian tahun lepas saja 6,700 orang di jalan raya dan kebanyakan yang mati ini ialah 60% ialah penengah-penengah motosikal dan kebanyakannya berumur daripada 16 ke 20 tahun ini ialah anak-anak muda kita jadi bila saya jumpa mereka dan bertanya Apakah yang menyebabkan mereka tidak Mau ambil lesen ataupun stop sepau jalan Dan akhirnya mereka menunggang motosikal dan tidak meneruskan uh, Pengajian untuk mengambil lesen ini Jawapannya dua Yang pertama Sistem untuk lulus dalam ambil lesen motosikal ini Amat payah Cukup payah yang keduanya dia kata kalau fail kena duduk dan ambil tes-tes yang lain ini yang menggunakan kos yang tinggi jadi saya buat terfikir zaman-zaman Datuk Seri dengan saya muda-muda ke universiti dulu saya ingat kalau kita ambil lesen motor Datuk Seri cukup mudah mana boleh bawa motor buat L pusing L break Datuk Seri ingatkan kalau kita break emergency boleh 3-4 lepas tu kita boleh dapat lesen sekarang sekarang ini macam-macam pusingan 8 ya? ya pusingan lapan tak tu mesti ingatkan pusingan 8 dulu masa universiti jadi maknanya budak-budak akan bergembira bila dia ada lesen dan dia tak takut untuk menenggang tapi sekarang ni sistem yang amat kompleks bagi dia waktu tu dengan komputer dan sebagainya dia rasa menyusahkan jadi jalan pintas bagi dia ialah dia tak ambil lesen kemudian bila dia tak ambil lesen kadang-kadang dia tengok polis roblox apa dia buat berlaku Tuan dia akan lari dan inilah yang menyebabkan aksiden kadang-kadang dia lari pula jalan yang menghala jalan yang cungsang ni buat dia takut dan kematian 18 satu hari ini satu luar biasa sebab itu saya ingat saya minta kementerian nanggota melihat balik kalau kita boleh berikan lesen I mean modifikan sikit lah apa nama sistem yang ada sekarang sistem komputer dan sebagainya dan duduk dengan lecture yang berjam-jam saya ingat tak masuk akal walaupun kita katakanlah di Singapura lebih baik daripada kita apa nama lebih teruk daripada kita di China lebih teruk kita tetapi itu itu mungkin suatu yang berbeza dengan kita tetapi di Malaysia ni hampir semua kampung-kampung budak-budak naik motor hampir semua dan itulah di antara kenderaan yang paling senang nak pergi sekolah khususnya di Sabah dan di Sarawak jadi saya rasa harus ada sesuatu yang dilakukan kerana 18 maut kematian tiap-tiap hari dan mungkin salah seorang yang mati itu ialah bakal Perdana Menteri kita kita tak tahu dan mungkin mungkin orang-orang yang akan menjadi eh, apa nama orang yang bijak pandai eh, di negara kita dan akhir sekali untuk Sri saya nak, nak, jentuh tentang PN50 saya tidak ada masalah wawasan yang dibawa oleh Perdana Menteri wawasan yang baik mungkin 2020 kita tak tercapai tapi apa salahnya kita merancang untuk TN 50 Saya tak nak besar Tetapi persoalan yang Dato' Sri Ialah Bagaimana Kita membina Bukan sahaja dari fizikal Tapi kekuatan mental mereka ini Anak-anak muda ini Untuk berhadapan dengan masa depan Bayangkan Dato' Sri China akan menjadi World economy You like it or not? Suka tak suka Dia akan jadi world economy India akan coming up Dia akan menjadi world economy juga Mereka menjadi powerhouse Sedangkan negara kita ini negara yang Tuhan bagi segala-galanya dan rakyat kita ada Chinese dan ada Indian atakah kita tak tengok peluang itu terlepas bagi tu saya bagaimana kita membina ini jadi saya mimpikan itu Sri saya mimpikan anak-anak Melayu anak-anak Cina, Iban, Kanazan yang dapat bukan saja bersedia untuk menerima apa yang akan berlaku di hadapan ini tetapi mentally bersedia untuk menjadi pemain-pemain dalam arena ekonomi bayangkan itu Sri kalau anak Melayu boleh cakap empat bahasa anak Cina boleh cakap empat bahasa orang Melayu boleh cakap Melayu bila dia jumpa dengan orang kandilan KDN dia boleh cakap India orang Melayu boleh cakap dengan orang-orang daripada Sabah dia cakap Cina Amin, mean multilingual society dan dengan ini kita harus ada kesediaan untuk membuka ruang minda kita bahawa untuk menjadi rakyat yang baik dan untuk menjadi pemain dalam dunia ini kita mesti mati lenggu kita telah boleh bergantung dengan bahasa kita saja bahasa Melayu yes bahasa Ibunda dan juga ini menjadi bahasa kebangsaan kita tetapi bahasa Inggeris bahasa Mandarin dan akan berlaku juga ini akan lepas ini mungkin bahasa Arab dan Urdu dan Tamil ini ialah peluang-peluang yang kita kena ambil because kita ada ready made society iaitu Chinese and Indian yang reseptif kepada ekonomi sebab itu saya mendesak agar kerajaan melihat betul-betul menyediakan anak muda kita bukan saja segi akademik kekuatan akademik tetapi kekuatan mental dan juga bahasa campak anak Melayu di mana-mana dia boleh cakap empat bahasa campak anak India di mana-mana dia boleh cakap empat bahasa bayangkan orang dunia akan tahu satu-satunya negara yang boleh cakap lima enam bahasa ialah Malaysia Datuk Seri kalau ini terjadi tak mungkin kita akan gagal dalam dalam peperangan ini tidak mungkin sebab itu Kementerian Pendidikan Jawatan Perdana Menteri mesti berlapang dada ini masa depan anak-anak kita kalau kita setakat single atau monolingual Kita tak ke mana Bayangkan kita nak pergi China Kita nak kena cari translator pula Sedangkan kalau anak Melayu dia boleh cakap bahasa Melayu dengan baik Bahasa Inggeris dengan baik Bahasa Mandarin dengan baik Bahasa Tamil dan Urdu Bayangkan kita akan menjadi a society Yang akan di, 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 disayangi dan di, orang nak cari kita lah oh. Saya rasa masanya telah tiba untuk kementerian pendidikan Fikirkan ini untuk peringkat awal ini tak semisinya kita akan jadikan exam, exam uh, subjek jadikan aktif dahulu jadikan aktif maknanya di sekolah itu murid-murid dari sekolah rendah hingga sekolah menengah diberi peluang bahawa di sekolah ini mulakan dengan sekolah-sekolah yang bersedia untuk di nitrin dan maknanya bersekolah rendah bayangkan di sekolah ini boleh cakap empat bahasa bila dia pergi sekolah menengah dia boleh cakap diri dua tiga bahasa dan tidak payah mengadakan exam kepada mereka sebagai elektif dan ini saya rasa akan memberikan kita kekuatan dan saya yakin walaupun China akan jadi world economy but we are ready by then walaupun India akan jadi world economy kita akan ready dan apa, -apa lagi dalam keadaan kita boleh berbahasa Inggeris dengan baik untuk itu Datuk Seri saya menjunjung kasih kepada tuan-tuan dan saya amat-amat menyokong apa yang Tuan Guru kata. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.